Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, terimalah ibadah kami. Ya Allah, terimalah puasa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-24 dalam tafsir dan pengajaran dari surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini dan sebagai bahan untuk ulang kaji. Petang hari ini insyaAllah kita akan mengupas ayat yang ke-58 sehingga ayat yang ke-60 dari surah An-Nur. Surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, yaitu surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan surah ini boleh kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah An-Nur adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan adalah cahaya yang menerangi diri, keluarga, dan masyarakat. Dua isi kandungan utama dari surah An-Nur. Yang pertama adalah larangan daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Dan pada bahagian yang kedua, mulai dari ayat 27 hingga ayat yang terakhir dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan adab-adab yang perlu ada di dalam diri kita, di dalam rumah kita, dan di dalam masyarakat kita. Dan pada ayat-ayat yang kita akan kupas, ia kembali mengupas tentang adab untuk meminta izin. Adab untuk meminta izin. Pada pertemuan-pertemuan pertama dahulu ketika surah An-Nur mula mengupas tentang adab-adab, di antara adab-adab yang sangat ditekankan di dalam surah An-Nur adalah berkaitan dengan privasi rumah tangga orang, berkaitan dengan privasi rumah orang, di mana kita diperintahkan sebelum kita masuk ke rumah orang lain untuk kita meminta izin terlebih dahulu. Pada ayat-ayat yang kita akan kupas, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan perkara yang sama tapi berkaitan dengan rumah tangga kita sendiri. Ini ayat-ayat yang kita akan kupas, agak banyak ayat yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Kita akan coba untuk memahami perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat-ayat ini, dan kita akan coba untuk memahami kupasan dari Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang terpenting adalah kita boleh mengambil pengajaran yang memantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, pengajaran yang mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala,
dan memperindah akhlak dan adab kita dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan seperti biasa dalam majlis ini ianya terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan, puan-puan hadirin ada soalan, ada perkara yang nak ditanyakan, sama ada berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas atau perkara yang lain, tuan-tuan, puan-puan hadirin boleh tulis soalan di dalam chat room dan kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Pada bahagian ayat yang pertama, pada bahagian pertama ayat 58, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu liyasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma minkum thalatha marrat. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Seruan untuk tuan, untuk puan, untuk akak, untuk abang, untuk kita semua. Allah menyeru orang-orang yang beriman. Dalam ayat surah Al-Baqarah Allah menyeru kita untuk berpuasa. Tapi dalam ayat ini Allah bukan menyeru kita untuk berpuasa, tapi menyeru kita untuk mengamalkan satu perkara yang berkaitan dengan adab. Satu perkara yang berkaitan dengan akhlak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, liyasta'dzinkum. Hendaklah meminta izin kepadamu. Liyasta'dzinkum, hendaklah meminta izin kepadamu. Siapa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan agar mereka meminta izin kepada kita? Alladzina malakat aymanukum, hamba-hamba sahaya yang kamu miliki. Walladzina lam yablughul hulum, dan kanak-kanak kamu yang belum baligh. Hamba abdi, hamba sahaya kita dah tak ada. Tapi anak-anak yang belum baligh, kanak-kanak yang belum baligh ada di dalam rumah kita. Allah Subhanahu wa taala perintahkan, Allah seru kita. Allah seru orang-orang yang beriman. Tapi perintahnya jika kita nampak di dalam ayat ini, perintahnya bukan tertuju kepada kita. Perintahnya tertuju kepada kanak-kanak. Hendaklah kanak-kanak yang belum mencapai usia dewasa, kanak-kanak yang belum baligh, hendaklah mereka meminta izin minkum, dari kamu, thalatha marrat, 3 waktu. Ada 3 waktu yang Allah Subhanahu wa taala perincikan di dalam ayat ini agar kanak-kanak yang mahu masuk ke bilik, ke tempat privasi kamu, untuk mereka meminta izin kepada kamu. Di sini ada nampak beberapa perkara yang muskil. Kemuskilan yang terbesar adalah berkaitan dengan kanak-kanak. Kenapa Allah Subhanahu wa taala perintahkan kanak-kanak untuk melakukan sesuatu? Bukankah kanak-kanak belum baligh, belum lagi mukallaf, belum lagi ada tuntutan ke atas mereka untuk mengamalkan sesuatu aturan hukum hakam di dalam agama? Kenapa Allah Subhanahu wa taala turunkan perintah untuk menyuruh mereka meminta izin, padahal mereka kanak-kanak, tak lagi ada kewajiban dan pantang larang di dalam agama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari pelemburan ayat ini kita dah faham bahawa yang diseru adalah kita orang-orang yang dewasa. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Kerana yang disuruh adalah orang-orang yang beriman, tetapi objek yang ada di dalam perintah berkaitan dengan kanak-kanak, maka perintah utama tertuju kepada orang-orang yang dewasa untuk mereka mendidik dan mengajarkan kanak-kanak melakukan adab-adab yang disebutkan di dalam ayat ini. Sebagaimana kita tahu, kanak-kanak yang belum baligh tidak wajib ke atas mereka untuk mendirikan solat fardu 5 waktu. Jika mereka tidak solat, mereka tidak berdosa. Jika mereka melakukan solat yang batal, solat yang tak betul,
mereka tidak berdosa sebab masih kanak-kanak. Tapi kita juga tahu bahwa orang yang dewasa, wali kepada kanak-kanak itu bertanggung jawab untuk mendidik mereka, mengajarkan mereka sholat, membiasakan agar mereka mendirikan sholat fardu 5 waktu. Yang apabila kanak-kanak tersebut tidak sholat, bukan kanak-kanaknya yang berdosa, ibu ayah mereka, wali mereka yang tidak mendidik mereka, yang tidak mengajar mereka untuk mendirikan sholat. Artinya ketika mereka dah dewasa, mereka ada kewajiban untuk sholat. Semasa mereka belum lagi dewasa, kewajiban untuk sholat ke atas mereka tak lagi ada, tapi kewajiban ke atas ibu ayah atau wali yang bertanggung jawab ke atas anak tersebut. Mereka wajib untuk mengajar, mendidik, dan membiasakan anak tersebut untuk mendirikan sholat fardu 5 waktu. Demikian juga hukum hakam agama yang lain. Kanak-kanak tak wajib berpuasa di bulan Ramadan. Orang yang belum baligh, yang belum dewasa, tak wajib untuk berpuasa di bulan Ramadan. Syarat wajib puasa di bulan Ramadan di antaranya adalah al-bulugh, telah baligh, telah dewasa. Kanak-kanak yang belum baligh tidak wajib untuk berpuasa di bulan Ramadan. Tapi wajib ke atas kita sebagai wali, sebagai ibu ayah, sebagai orang yang diamanahkan untuk mendidik, membesarkan anak tersebut, untuk mengajarkan mereka berpuasa, mendidik mereka untuk berpuasa, dan membiasakan mereka untuk berpuasa di bulan Ramadan. Yang apabila puasa mereka batal, mereka tak berdosa. Berdosa ibu ayah jika tidak mendidik, tidak membiasakan, tidak mengajarkan mereka untuk berpuasa. Demikian juga ibadah-ibadah yang lain. Kanak-kanak tidak wajib untuk menutup aurat. Jika mereka keluar dalam keadaan tidak berpakaian, mereka tidak berdosa. Tapi menjadi tanggung jawab dan kewajiban ibu ayah untuk mendidik, mengajarkan, membiasakan mereka untuk memakai pakaian yang menutup aurat. Jika kanak-kanak terbiasa dengan keadaan tersebut, maknanya ibu ayah telah melakukan apa yang diwajibkan di dalam agama, yaitu mendidik mereka. Maka dalam ayat ini pun sama. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, liyasta'dzinkum, hendaklah meminta izin kepadamu. Siapa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk meminta izin kepada kita? Alladzina malakat aymanukum, hamba-hamba sahaya yang kamu miliki, tapi ia dah tak wujud dalam realiti kehidupan kita, maka kita berpindah kepada walladzina lam yablughul hulum, kanak-kanak yang belum baligh. Kanak-kanak yang belum baligh. Sama ada ia adalah anak-anak kandung kamu atau bukan. Macam mana bukan anak kandung tapi ada di rumah kita? Boleh jadi anak angkat, anak yatim yang kita didik, kita besarkan di rumah, atau anak bapa saudara kita yang ditinggalkan duduk di rumah kita. Allah Subhanahu wa taala perintahkan agar kita didik mereka, ajar mereka adab-adab untuk meminta izin. Jika mereka melakukan kesalahan dan masuk ke dalam bilik tanpa izin, mereka tak berdosa. Mereka masih kanak-kanak. Tapi yang duduk di rumah itu, yang dah dewasa, yang tahu akan hukum hakam, jika tidak mengajarkan kepada kanak-kanak adab untuk meminta izin, mereka yang telah melakukan kesalahan, mereka yang telah melanggar apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan di dalam ayat yang mulia ini. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala secara ringkas berkaitan dengan permulaan ayat ini, beliau mengatakan ayat-ayat ini mengandungi hukum meminta izin antara ahli keluarga sendiri, sedangkan pada awal surah An-Nur, di antara adab-adab yang kita telah bahas di dalam surah An-Nur adalah
adab ketika kita meminta izin antara orang asing yang bukan ahli keluarga kita. Ketika kita datang untuk bertamu ke rumah orang, kita diperintahkan di dalam Al-Quran untuk meminta izin, untuk mengucapkan salam, yang apabila kita dipersilahkan untuk masuk, barulah kita masuk ke dalam rumah orang tersebut. Di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan orang yang beriman, orang-orang beriman yang dah dewasa, supaya apa? Supaya hamba abdi mereka, supaya kanak-kanak yang belum balik meminta izin ketika mahu berjumpa dengan mereka, masuk ke dalam bilik milik mereka pada 3 waktu tertentu. Artinya perintahnya tertuju kepada ibu ayah. Perintahnya tertuju kepada orang yang dah dewasa untuk mereka mendidik, mengajar kanak-kanak tersebut agar mereka tahu apa adab yang patut mereka pelihara ketika sejak mereka masih kecil. Yaitu adab untuk meminta izin ketika kita mahu memasuki satu kawasan, satu bilik, satu rumah yang boleh jadi di dalam rumah tersebut ada perkara-perkara pribadi yang tidak ingin dilihat oleh orang lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan untuk meminta izin sebelum masuk ke dalam bilik ibu dan ayah pada 3 waktu tertentu. Yaitu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam ayat ini, min qabli salatil fajri wa hina tad'una thiyabakum minadh dhahirah wa min ba'di salatil isya. Min qabli salatil fajri, sebelum salat subuh. Bila-bila masa sebelum salat subuh, jika kanak-kanak mahu masuk ke dalam bilik, ajarkan mereka, didik mereka, biasakan mereka untuk ketuk pintu terlebih dahulu. Minta izin, ucapkan salam ke, panggil nama mama ke, ayah ke, sebelum masuk. Jangan terus terjang, jangan terus buka pintu dan masuk sebelum salat subuh. Tapi siapa kanak-kanak yang terkejut bangun salat subuh sekarang? Kanak-kanak banyak yang bangun untuk sahur, kadang mereka bangun lebih awal dibandingkan dengan ibu ayah mereka. Maka terkadang ibu ayah berpesan kepada anak-anak yang masih kecil, jika awak bangun awal, kejutkan emak, kejutkan ayah di dalam bilik. Maknanya dalam keadaan seperti itu, kanak-kanak tersebut ajarkan, didik mereka untuk tidak terus masuk ke dalam bilik, tapi ketuk dan meminta izin. Jika diperkenankan, baru boleh buka pintu, baru boleh masuk. Jika tidak diperkenankan, maka kanak-kanak tersebut mesti dididik, diajar, dibiasakan untuk berkekalan di luar. Dan yang kedua adalah ketika kamu menanggalkan pakaian kamu pada waktu tengah hari. Maksudnya ketika tidur tengah hari, ketika tengah rehat di tengah hari. Kanak-kanak juga dididik dan dibiasakan untuk meminta izin kepada ibu ayah untuk masuk ke dalam bilik mereka pada waktu rehat tengah hari. Dan yang ketiga adalah wa min ba'di salatil isya, dan waktu-waktu selepas solat isya. Waktu yang biasa semua rehat untuk tidur malam. Ini 3 waktu yang tadi disebutkan dalam Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala perincikan dengan mengatakan yang pertama adalah sebelum masuk waktu subuh, karena ketika itu manusia biasanya tertidur di tempat tidur mereka. Yang kedua, ketika waktu tengah hari, ketika kamu menanggalkan pakaian untuk berehat, karena seorang mungkin tengah berada bersama dengan istrinya. Dan yang ketiga, selepas sholat isya, karena itu adalah waktu yang biasa digunakan untuk rehat. Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala kemudian mengatakan, para hamba dan kanak-kanak diperintahkan supaya tidak masuk secara mengejut. Kita dah ingatkan tadi, kanak-kanak pada hakikatnya mereka ghairu mukallaf. Mereka tidak lagi ada tuntutan di dalam agama. Jika mereka tak buat, mereka tidak berdosa. Tetapi ibu ayah wajib untuk mendidik mereka. Itu maksud para hamba dan kanak-kanak diperintahkan supaya tidak masuk secara mengejut pada waktu-waktu ini,
Karena ikhwatiri dibimbangkan mereka melihat sesuatu yang tidak sepatutnya, seperti seorang lelaki bersama dengan istrinya atau perkara lain yang bersifat pribadi. Artinya perintahnya adalah kepada ibu ayahnya. Perintah di dalam ayat ini seruannya, maka Allah Subhanahu wa taala serukan, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Seruannya bukan ya ayyuhal aulad, wahai kanak-kanak. Allah Subhanahu wa taala tidak menyeru mereka di dalam ayat ini. Yang diseru adalah ibu ayah. Yang diseru adalah para wali ke atas kanak-kanak tersebut. Dan ini mengajarkan kepada kita bahwa kanak-kanak tersebut sudah mesti sejak awal lagi, sejak kecil lagi dididik tentang adab dan dididik daripada melakukan perkara-perkara yang haram. Didik untuk memiliki adab dan dididik untuk menjauhkan diri dari perkara-perkara yang diharamkan di dalam agama. Meskipun kanak-kanak, tuan-tuan dan puan-puan, jika kanak-kanak mencuri, kanak-kanak tak berdosa. Kanak-kanak tak berdosa jika mencuri. Kanak-kanak tidak berdosa jika mereka merusak barang milik orang lain. Kanak-kanak tidak berdosa jika dia makan daging khinzir. Kanak-kanak tidak berdosa jika dia tidak berpuasa di bulan Ramadan. Kanak-kanak, tapi wali dia akan berdosa jika membiarkan ataupun tidak ambil berat tentang isu-isu tersebut sehingga kanak-kanak melakukan semua perkara yang diharamkan tadi. Jika kanak-kanak mula ternampak bagi kita dia mengambil barang milik kawannya, maka wajib ke atas wali dia, ibu ayah dia untuk segera menegur, untuk segera menasihati, untuk segera menyuruh dia pulangkan barang tersebut, meminta maaf kepada dia, mengajarkan bahwa perkara itu salah, perkara itu haram di dalam agama. Kanak-kanak tadi tak berdosa, tapi boleh ibu ayah menasihati dengan mengatakan, nanti awak berdosa, benda ini boleh masukkan awak ke dalam neraka. Itu bahagian dari mendidik kanak-kanak tersebut agar kanak-kanak tersebut tahu bahwa perkara itu adalah perkara yang buruk, perkara itu adalah perkara yang dilarang di dalam agama. Kes bully yang banyak tersebar selalunya karena ibu ayah melihat sekali, dua kali perkara itu dan menganggap tak apalah. Nama pun kanak-kanak tak tahu bahwa perkara dosa yang dilakukan oleh kanak-kanak yang belum baligh, jika dibiarkan oleh ibu ayahnya, maka ia adalah bentuk kecuaian di dalam agama yang dosanya adalah ke atas ibu ayah tersebut. Kanak-kanak yang tak solat belum baligh, tak mengapa kanak-kanak tak solat, tapi ibu ayah yang tidak mendidik untuk solat akan berdosa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala tegaskan salatsu auratin lakum. Itu adalah 3 waktu yang aurat bagi kamu. Di mana pada masa-masa tersebut selalunya ibu ayah ataupun pasangan suami istri tengah berada di dalam bilik dan boleh jadi dalam keadaan tidak memakai pakaian yang lengkap sehingga meskipun kanak-kanak nampak sesuatu yang bagi kanak-kanak tersebut tidak berdosa, tapi seruan di dalam ayat ini bukan seruan ke atas kanak-kanaknya. Seruannya adalah ke atas orang-orang yang dah dewasa itu. Allah Subhanahu wa taala menyebut 3 waktu ini sebagai 3 aurat bagi kamu. Selanjutnya, masih pada ayat yang sama Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laisa 'alaikum wala 'alaihim junahum ba'dahun." Laisa 'alaikum, tiada ke atas kamu. Kamu tidak menanggung. Wala 'alaihim, dan tiada ke atas mereka. Mereka tidak menanggung junahun, kesalahan atau dosa. Kanak-kanak memang dah mesti tak berdosa. Tapi ibu ayah jika tidak mendidik dah mesti akan berdosa. Tapi pada waktu-waktu yang lain, maka tidak mengapa untuk mereka, kanak-kanak tersebut datang masuk tanpa meminta izin. Tawafuna alaikum, kerana mereka sering keluar masuk untuk menemui kamu. Ba'dukum ala ba'din, dan kamu dah duduk dalam satu rumah, sudah tentu sebahagian dari kamu adalah sebahagian dari yang lain
saling berjumpa, saling keluar masuk di antara bilik-bilik tersebut. Imam Ibnu Katsir mengatakan jika mereka masuk selain daripada 3 waktu yang disebut, maka tidak ada dosa bagi kamu atau bagi mereka, kerana mereka sering keluar masuk untuk urusan khidmat dan untuk keperluan harian. Diriwayatkan oleh Abu Dawud daripada sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau mengatakan tidak ramai orang yang benar-benar mengamalkan ayat untuk meminta izin ini. Tidak ramai, bahkan mungkin sebagian dari tuan-tuan dan puan-puan pun rasa ini baru pertama kali dengar bahwa kanak-kanak diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dididik sejak kecil agar ibu ayahnya mendidik kanak-kanak tersebut sebelum masuk bilik untuk meminta izin. Sampai sahabat Nabi mengatakan tak ramai orang yang mengamalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Maka beliau menegaskan, aku sendiri akan menyuruh hambaku untuk meminta izin untuk masuk kepadaku. Jika dia nak masuk ke dalam bilik rumah, maka dia perlu mengetuk pintu untuk meminta izin, adakah diperkenankan untuk masuk ataupun tidak. Dan kemudian pada riwayat yang satu lagi yang tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai di dalam nota juga daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yang menceritakan bahwa dulu pada masa Rasulullah SAW kebanyakan bilik-bilik di dalam rumah tiada pintu. Kebanyakan bilik-bilik di dalam rumah tiada pintu, maka kanak-kanak boleh dengan mudah keluar dan masuk. Bilik tak ada pintu. Kemudian baru selepas Abdullah bin Abbas dah dewasa, artinya selepas masa Rasulullah SAW, ketika umat Islam telah diberikan banyak kemudahan, maka mereka boleh membina rumah yang lebih baik dibandingkan dengan bentuk rumah pada masa Rasulullah SAW. Maka mula orang memasang pintu pada bilik-bilik rumah mereka. Sehingga mereka menyangka bahwa apa yang disebutkan di dalam ayat ini sudah tidak perlu lagi diamalkan, sebab sekarang dah ada pintu, sudah tertutup bilik-bilik tersebut dengan pintu. Tapi tetap apa adab yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan untuk ibu ayah mendidik kanak-kanak mengetuk pintu sebelum masuk ke dalam bilik mereka adalah adab yang terus berkekalan. Sama ada pada masa Rasulullah SAW di mana bilik tidak memiliki pintu yang tertutup, ataupun pada masa sekarang yang sudah ada pintu yang boleh ditutup, boleh dikunci. Antara dalil yang menunjukkan bahwa adab dan hukum yang ada di dalam ayat ini tetap berlaku dan tidak dimansuhkan adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di akhir ayat ini, kadzalika yubayyinullahu lakumul ayat. Kadzalika, seperti itulah, demikianlah, yubayyinullah, Allah menjelaskan, lakum, untuk kamu semua, bagi kamu semua, al-ayat, ayat-ayat, wallahu alimun hakim, dan Allah maha mengetahui, Allah maha bijaksana. Artinya, apa yang dijelaskan di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskannya. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala berikan perincian, menunjukkan bahwa ayat itu adalah hukum hakam yang terus berlaku. Bukan saja pada masa Rasulullah SAW, tapi pada masa di mana kita hidup sekarang. Kemudian Allah berfirman pada ayat yang ke-59, wa idza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'zinu. Wa idza, dan apabila balagal atfal, kanak-kanak telah mencapai usia baligh. Balagha, telah baligh. Al-atfal, kanak-kanak. Apabila kanak-kanak telah baligh, minkumul hulum, telah mencapai al-hulum. Perkataan al-hulum berasal dari perkataan yang bermaksud mimpi atau bijak. Mimpi
atau bijak. Jika diterjemahkan dengan maksud mimpi, maka ia tertuju kepada tanda yang zahir, itu selalunya kanak-kanak lelaki yang dewasa ditandakan dengan mimpi. Atau jika ia difahami dengan maksud bijak, tentunya sudah mencapai umur yang matang. Wa idza balagal atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu. Hendaklah mereka meminta izin. Kanak-kanak yang belum lagi baligh, ibu ayahnya ada kewajiban untuk mendidik mereka. Sedangkan yang dah dewasa, yang dah baligh, mereka sendiri yang perlu faham, tentunya kerana mak ayah dah didik mereka, tentunya mereka dah faham tentang perkara itu. Falyasta'dhinu. Hendaklah mereka meminta izin. Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala memberikan perincian, maksudnya, kanak-kanak yang belum baligh hanya diwajibkan meminta izin pada 3 waktu itu sahaja. Tetapi, apabila mereka sudah mencapai usia baligh, mereka wajib meminta izin pada setiap waktu. Kanak-kanak yang dah dewasa, kanak-kanak yang dah baligh, lelaki ataupun perempuan, wajib untuk meminta izin ketika mahu masuk ke dalam bilik ibu ayah mereka bila-bila masa. Tidak boleh buka pintu terus masuk. Mesti wajib untuk meminta izin. Mereka wajib untuk meminta izin pada setiap waktu, sama ada terhadap orang asing ataupun terhadap ahli keluarga sendiri, dalam keadaan yang mungkin mereka yang berada di dalam bilik tersebut mendedahkan aurat, walaupun bukan pada 3 waktu yang disebut di dalam ayat ini. Kama sta'dzana alladzina min qablihim. Sebagaimana orang-orang yang lebih dewasa sebelum mereka meminta izin, artinya kanak-kanak yang dah dewasa wajib untuk meminta izin sebagaimana orang-orang sebelum mereka, yaitu orang-orang yang telah dewasa, ada kewajiban untuk meminta izin sebelum masuk ke dalam tempat yang menjadi privasi orang lain. Ia bermaksud sama seperti orang dewasa daripada kalangan anak kandung dan kerabat ketika mereka datang untuk meminta izin. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Kadzalika, seperti itu. Demikianlah. Yubayyinullah, Allah menjelaskan lakum bagi kamu ayatihi, ayat-ayatnya. Wallahu alimun hakim. Dan Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Kemudian kita berpindah kepada ayat yang ke-60. Juga menjelaskan tentang adab, tapi adab ini hanya berkaitan dengan kaum perempuan, dan secara khususnya ayat ini hanya berkaitan dengan kaum perempuan yang dah berumur. Kaum perempuan yang dah dewasa, Allah Subhanahu wa taala wajibkan mereka untuk sempurna menutup aurat ketika mereka berjumpa dengan orang yang bukan mahram kepada mereka, orang yang bukan ahli keluarga mereka. Allah Subhanahu wa taala wajibkan dan perintahkan mereka untuk berjumpa dalam keadaan sempurna menutup aurat. Tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan pengecualian. Allah berikan pengecualian pada golongan tertentu dari kaum perempuan yang mereka sudah tidak lagi ada kewajiban untuk sempurna menutup aurat. Artinya, mereka boleh berjumpa dengan sesiapa sahaja, mereka boleh keluar rumah, mereka boleh pergi ke kedai, mereka boleh pergi ke pasar dalam keadaan memakai pakaian yang tidak sempurna menutup aurat. Artinya memakai pakaian seperti yang biasa dipakai untuk masak di dapur. Seperti itulah pakaian yang dia boleh gunakan untuk berjumpa dengan orang lain ataupun menampakkan bahagian yang bagi perempuan yang lain wajib untuk ditutup. Artinya boleh mereka keluar rumah dalam keadaan tidak memakai tudung. Maka sekarang mungkin kita tahu kenapa ramai di luar sana perempuan-perempuan yang tidak memakai tudung, mungkin mereka masuk di dalam golongan orang yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Jika betul mereka masuk dalam golongan orang yang disebutkan di dalam ayat ini,
Maka betul lah apa yang mereka buat, tak payah pergi keluar rumah dalam keadaan memakai tudung, sebab Allah perkenankan mereka untuk keluar rumah dalam keadaan seperti itu. Siapakah mereka? Golongan orang-orang yang dibolehkan untuk berjumpa dengan kaum lelaki yang bukan kaum kerabat, yang bukan mahram, dalam keadaan tidak perlu menutup kepala mereka, tidak perlu memakai tudung. Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada ayat yang ke-60 ini. Allah berfirman, "Wal qawa'idu minan nisa", dan perempuan-perempuan tua yang telah putus haid. Berarti sangkaan pertama kita, perempuan-perempuan di luar sana yang tidak memakai tudung, mungkin mereka adalah al-qawa'idu minan nisa, perempuan-perempuan tua yang telah putus haid. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan, Sa'id bin Jubair, Muqatil bin Hayyan, Ad-Dhahhak, mereka ini adalah tokoh-tokoh ulama tabi'in, murid-murid kepada sahabat-sahabat Nabi SAW, dan Qatadah, mereka mengatakan ia adalah wanita yang telah putus haid dan tidak lagi ada harapan untuk mendapatkan anak. Artinya dah menopause, perempuan yang dah putus darah haid dan sudah tidak ada lagi harapan untuk mereka mendapatkan anak. Ini syarat yang pertama. Syarat yang pertama untuk kaum perempuan, apabila datang tamu kepada mereka, tak perlu cari kain untuk menutup rambut kepala mereka. Syarat yang pertama adalah mereka telah putus haid, dan perincian dari beberapa tokoh ulama tabi'in ini, al-qaid juga bermaksud tidak lagi ada harapan untuk mendapatkan anak. Wallati la yarjuna nikaha. Syarat yang kedua adalah tidak lagi mempunyai keinginan untuk berkahwin. Tidak ada lagi keinginan untuk berkahwin. Dan perkataan nikah, dia bukan bermaksud akad nikah. Perkataan nikah bukan bermaksud akad nikah ataupun duduk di atas pelamin. Tapi perkataan nikah di dalam ayat ini maksudnya adalah keinginan untuk melakukan hubungan badan suami istri. Artinya syarat yang pertama adalah sudah putus darah haid. Syarat yang kedua sudah tidak ada lagi keinginan untuk berkahwin, untuk menikah, untuk melakukan hubungan suami istri. Artinya seakan-akan dia melihat lelaki bagaikan melihat satu pokok. Melihat lelaki dengan melihat pokok jambu sama. Ini tinggi, yang ini pun tinggi. La yarjuna nikahan. Dan tiada pada mereka keinginan untuk berkahwin. Falaisa alaihinna junahun ayyadhna thiyabahun. Maka tidak ada dosa ke atas mereka untuk menanggalkan pakaian luar mereka, pakaian tudung mereka, ataupun yang menutupi tangan mereka, ataupun yang menutupi kaki mereka. Tiada dosa ke atas mereka untuk menanggalkan pakaian luar tersebut. Bermaksud, mereka tidak lagi ada kewajiban untuk menutup tubuh badan mereka sebagaimana wanita-wanita dewasa yang lain. Syarat yang ketiga, ghairu mutabarrijatin bizinah. Selama mana mereka tidak bertabarruj dengan perhiasan. Artinya tidak bersolek, tidak memakai perhiasan yang mencolok, dan tidak bersolek. Ini 3 syarat kaum perempuan di luar sana untuk bebas keluar tanpa perlu memakai pakaian yang lengkap, tanpa perlu memakai tudung untuk menutup rambut ataupun kepala mereka. Sa'id bin Jubair mengatakan tentang ayat ini, janganlah mereka bertabarruj dengan menanggalkan jubah sehingga menampakkan perhiasan yang berada di bawahnya. Tapi Allah Subhanahu wa taala ajarkan adab, dan adab ini yang banyak diamalkan oleh ibu-ibu kita, oleh nenek-nenek kita, meskipun dalam hukum agama, Allah tak wajibkan lagi ke atas mereka untuk memakai tudung. Allah Subhanahu wa taala ajarkan adab kepada mereka, wa ayasta'fifna khairul lahun. Dan jika mereka tetap menjaga kehormatan dengan tidak menanggalkan pakaian tersebut, itu lebih baik bagi mereka, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Dan di akhir, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan,
Bermaksud walaupun dibenarkan untuk menanggalkan pakaian luar tadi, keluar rumah tanpa memakai tudung, tanpa memakai baju yang menutup bahagian tangan, tanpa memakai baju yang menutup bahagian kaki. Namun, jika mereka memilih untuk terus menutup diri, adalah lebih utama dan lebih mulia bagi mereka. Dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Maka tak boleh kita mengatakan, perempuan dah tua pun keluar tak pakai tudung. Itu bukan perkataan yang betul yang kita ucapkan. Sebab Allah dah izinkan bagi mereka untuk keluar dalam keadaan berpakaian seperti itu. Justru yang perlu kita soal adalah perempuan yang belum lagi tua, perempuan yang belum lagi menopause, perempuan yang masih berkahwin, masih ada keinginan untuk berkahwin, dan masih bersolek, masih memakai perhiasan, tapi keluar rumah dalam keadaan yang sepatutnya keadaan tersebut adalah keadaan yang Allah hanya perkenankan bagi kaum perempuan yang sudah tua. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Dari apa yang tadi kita kupas, tuan-tuan dan puan-puan, akak-akak, abang-abang, kita mengambil dua pengajaran utama. Pengajaran yang pertama adalah pesan ulama, dan tentunya pesan ini boleh kita jumpai pada apa yang ditulis oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ketika beliau mengupas tentang solat, tentang puasa, beliau perintahkan agar ibu ayah mendidik anak-anak mereka. Pesan ulama agar anak-anak diajar meminta izin seawal usia 4 tahun menunjukkan bahwa adab bukan bermula sejak dewasa, tapi ia ditanam sejak kecil. Adab bukan diajarkan ketika seseorang dah dewasa, tapi adab tersebut mesti ditanam sejak kecil. Demikian juga hukum hakam, solat, membayar zakat, bersedekah, berpuasa di bulan Ramadan, kita ajarkan ke anak-anak kita untuk melakukannya. Dalam agama tak ada yang dinamakan berpuasa setengah hari, tapi bahagian dari mendidik anak-anak boleh. Kita boleh mengajarkan mereka untuk berpuasa separuh hari. Padahal dalam agama tak ada berpuasa separuh hari, tak ada. Berpuasa dan berbuka puasa 1 menit sebelum azan maghrib dah dikira tak berpuasa, terlebih lagi buka puasa tengah hari. Tapi bagian dalam mendidik anak, perkara itu dibolehkan. Dan mendidik anak untuk berpuasa separuh masa, itu telah dididik sejak masa para sahabat Nabi SAW. Kemudian perkara yang kedua, sifat malu dan kesopanan adalah perhiasan yang paling indah bagi kaum wanita. Dan itu yang kita saksikan pada ibu-ibu kita, pada nenek-nenek kita. Mereka pergi keluar rumah, mereka menjumpai tetamu dalam keadaan sempurna menutup aurat, padahal Allah dah izinkan mereka untuk berjumpa dengan tetamu dalam keadaan tidak wajib untuk menutup rambut kepala mereka. Dan sifat malu, kesopanan adalah perhiasan yang paling indah bagi seorang wanita tanpa mengira usia. Wallahu ta'ala ala wa alam, ini yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Selamat beribadah puasa dan selamat menunggu waktu maghrib. Perbanyaklah berdoa, beristighfar, minta kebaikan akhirat kepada Allah, minta kebaikan dunia dari Allah Subhanahu wa taala, minta kebaikan untuk diri kita sendiri, minta kebaikan untuk ahli keluarga kita, dan doakan semua orang-orang yang telah memberikan kebaikan kepada kita. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.